سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillah pada malam ini dapat sama-sama kita bersua dan kita bertemu di dalam uh, majlis ilmu kita ini di dalam tazkirah Ramadan kita ini tuan-tuan insyaAllah malam ni saya tak mau ambil masa yang panjang saya cuba paling lewat 10.35 kita balik tuan-tuan 10.35 kita balik insyaAllah sebab saya nak balik pun jauh lagi maklum-maklum oi. Di kot dia tu no, saya tak bercadang nak tidur di sini. Saya nak balik malam ni tuan-tuan. Jadi insya-Allah sebelum 10.40 kita balik. <coughs> buka puasa tadi kita telah berapa hari dah buka puasa tuan-tuan? Hari, hari, hari yang ke berapa kita buka puasa hari ni? Hari yang ke Dan lah ni kita duduk pada hari yang ke dua 12 Dua belah hari dah Ramadan bertemu dengan kita. Sebelah hari dah kita berbuka puasa. Buka puasa sebelah hari dah, sebelah kali dah. Tapi masuk malam ni, hari yang ke dua Boleh faham tak? Lagi tuan-tuan duduk pening pula apa dia sebelah dua 11, sebelah dua belah. Lagi tuan-tuan bitikam satu-satu, satu-dua. satu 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 dua saya nak abang. Kita buka puasa tadi ni hari yang ke-11. Sebelah hari dah kita berbuka puasa. Tapi Ramadan masuk saja maghrib tadi hari yang ke-12. Maknanya apa dia Pak Long? Kue lama Ramadan kue nak tinggal kita. Kue lama Ramadan kue nak tinggal kita. Tahu tak kue? Kita orang Kedah tak tak panggil semakin. Kita panggil kue. Koi. Ha, sini koi. Kalau kedah, kalau belah kudang, mengenai koi. Kui pelan syari'i bukan kuih. Ha, kita tak mengenai kuih, kita mengenai cucuk. Sebab ha, tu nak cakap kedah ni, kena faham. Ada baru ni, saya pergi terskira di satu masjid, di, di belah Kuala Lumpur tu. Kasut saya hilang. Bukan hilang lah, tak jumpa. Pengurusi masjid tu. Dia turun-turun masjid, dia kata kat bilik, kat tosiak dia, Cari ni, kasut, apa ni dia kata, cari selepiak, Ustaz. Selepiak, dia nak abang selipar, jadi selepiak. Saya kata, Tuan Haji, kami tak panggil selepiak. Kedah, kami panggil selipar pun kasut. Kalau kasut, kami panggil kasut solom. Macam langsiak, mana kita panggil langsiak? Tiarai. Langsiak tu hantu. Habis tu mau tak kerti kedah, ke dah. Jangan duduk cakap. Kuih pelan sari dah ni. Ramadan nak tinggal kita malung. Dia mai, dia balik. Dia mai, dia balik. Dia mai, dia balik. Itulah kebiasaannya Ramadan pada setiap tahun. Saya nak cakap dua benda yang malam ni maklum. Padahal nak tazkirah maklum. Oi, bukan ceramah. Faham tak tazkirah? Saat. Saya paling seronok Ramadan tuan-tuan. Tazkirah Ramadan ni. Saya cukup seronok. Kerja tak teruk. Payment full. Kalau kuliah marik. Mau tak cukup sejam. Jangan duk berhenti. Tazkirah. Mau lajak sejam. Jemaah marah. Sebab <tuh> tu saya tuan-tuan. Kalau Ramadan tiap-tiap bulan. Tak apa. Saya nak buat dua benda yang malam ni maklum. Berapa benda maklum? Maklum. Maklum. Awal oh, nampak lagu nak mati ya pun baru duduk sebelah hari pun sah. Laih eh, nampak maklong pun. Steady maklong oi. Eh. Dua benda yang saya nak bab. Yang pertama malam ni saya nak bab apa dia? Yang pertama apa Ada tiga golongan. Tadi saya sebut dalam khutbah saya di Sungai Mati. Hari ni saya main dua sungai ya. Sungai Mati dengan Sungai Petani. Nampak lagu nak hari ni hari sungai ya. Main kot dalam sungai ya. Bagi tadi sungai mati. Bukan sungai mampui. Eh. Sungai mati. Langgak. Malam ni sungai petani. ni. Ha, malam esok. Kola pula. Kola kedah. Ha, lepas tu dia main kola. Kola pula lepas tu. Kola kedah. Kola kansak. Ada main kola pula. Hari ni sungai esok kola. Saya sebut dalam kutubah saya tadi. Ulama kata ada tiga golongan. Yang dia sambut Ramadan. Dua celaka satu bahagia. Dua golongan celaka, satu golongan bahagia. Yang bahagia yang pertama, dia terima Ramadhan sebagai tetamu yang dimuliakan. Ini yang pertama. Dia tetamu ni ada dua jenis, maklum nak. No? Yang pertama tetamu yang diraih. Yang kedua tetamu yang tak diundang. Betul tak maklum? Tetamu yang tak diundang. Contoh hulak main rumah kita. tu nama dia tetamu yang tak diundang. Tedung selah main rumah. Undang ke tak? Undang ke tak? Tedung selah main rumah. Tedung senduk main rumah. Undang ke tak? Kita ambil kayu kita halau. Ha, dua tedung ni kita halau. Satu tedung lagi tak halau. Nama dia tedung seluak. Ha, itu kita tak marah tu. Haduk marah tedung selah dengan tedung senduk. Dia main rumah maklum. Maklum nak ra'i ke? Maklum nak buka pintu ke? Maklum nak tutup pintu? Tutup pintu, berdiri atas meja. Tak cukup meja, ragah ke benek. Jadi, hai hey, ulang duduk luar rumah, baru nintih kot luar. Dia ada dalam rumah, berdiri dah. Yang tu nama dia tetamu yang tak diundang. Satu lagi, tetamu yang diundang. Tetamu yang diraih. Siapa dia? Contoh, menantu. Nak terima menantu, cat balik rumah. Nak terima menantu, tambah bilik tidur. Hak tu tetamu yang diraih. Lani Ramadan, Tuan-tuan letak dia tang mana? Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan letak dia tang diraihkah? ke ataupun tak diraih? Ha. Ramadan ni tuan-tuan letak dia diraihkah? ke tak diraih? Sebagai tetamu yang macam mana? Kalau tuan-tuan kata ramadhan ni ustaz, saya raih dia ustaz. Rai mesti buat persiapan. Ni berapa lama dah dia masuk Ramadan. Dia galah masuk dengan adat bukan dengan ibadat. Masuk Ramadan ilmu ada haram. Berapa lama kau dalam sungai petani ni? Puasa tak tinggal, semayang haram tak? Ada. Ha tuan-tuan. Hoi -tuan? orang oh, sungai layak. Wah nampak eh tuan-tuan. Tu pun sembang nak pergi duduk di Gaza nak lawan dengan Israel kena puasa baru sebelah hari pun langkah dua depan gostan tiga belakang tu pun nak pergi perang baru puasa ya maklong nak ha maklong maklong how are you Belambak tak dalam sungai petani ni tuan-tuan hak yang puasa tak tinggal Terawih 20. Lima waktu haram tak buat. Yang tu lagi jengih. Terawih jangan buat 8. Dia maki mampu. Hampa ni nak jadi wahabi kot. Oh. Dia 20. Witir 3. Lima waktu haram tak pun. Dia bagi rumah dia kot. Majid kuni ni. Tuan-tuan. Orang yang masuk Ramadan. Tak buat persiapan. Ni yang tamak. Yang kedua ulama kata, dia masuk Ramadan macam pakej pelancongan. Dia masuk Ramadan ni dia main melancung ya dalam Ramadan ni. Dia melancung sebulan dia keluar. Hak jenis ni bukan ramai. Dia buat dia buat pakej pelancongan. Ke mana? Ke Ramadan. Dia masuk berjalan. Eh tuan-tuan, orang nak pergi berjalan ni dia bukan buat persiapan teruk ngat macam orang nak pergi umrah. Nak pi umrah buat kursus, tuan-tuan pihak Najd ada buat kursus tak? Ustaz Zuki kata tuan-tuan hari Sabtu depan pihak masjid jemput tuan-tuan nah, kita buat kursus untuk pihak Najd. Kursus untuk pihak Najd. Ha Najd dan Danak. Jadi yang akan disampaikan oleh Ustaz Usam sebagai mutawif tuan-tuan. Ha saya pun <laughs> pasang dengan LCD projector. Okey tuan-tuan, ni tempat bermain. Ah, ha, tadi nak pi tadi dia tempat dia. Hak ni tempat mengurut. Hak ni tempat minum arak. Hak ni ada lagu tu. Lagu orang nak pi umrah. Ha ni ya, tuan-tuan nak turun naik kapal terbang. Jangan naik unta. Ni kita duk terang nak pi umrah ni. Ah, ha, yang ni Kaabah. Pak segi ni Kaabah. Hak ni Masjid Haram. Ha tuan-tuan nak kerak Balik Malaysia haram tak pi masjid. Ni dah tunjuk tu tu. tu. Ramadan ni tuan-tuan, ada orang dia buat macam pakej pelancongan. Tanya dia macam mana masuk Ramadan dia tahu. Alright. Not bad lah. Oh, dia buat semang gitu. Dia dah okey lah, okey lah. Tahun ni teruk sikit lah pasal panas. Ah, uh, teruk sikit lah dia dah. Yang lain lah. Uh, okey lah, okey lah. Not bad lah. Posa pun haram tak. Terawih pun haram Quran pun haram dak? Semua dak. Dia kira raya. dia tahu dia nak pi shopping, dia nak tahu. Aduh, ni dia orang yang pi melancong ni. Kerja shopping ah. Bazar Ramadan, bazar Syawal, bazar Ramadan, bazar Syawal, bazar Ramadan, bazar Syawal. Tu golongan yang kedua. Eh, agak-agak ada dak consumer ni hak bangsa ni? Ada? Bangsa tu tak faham noh. Spesies ni ada. Ada ke tak? Ada ke tak? Buat oh, tuan-tuan nak buat takut. Ada ke tak? Ah, jawab. Jangan cekut. Lawan. Tuan-tuan jawab. Betul boleh balik. Tak betul dia duduk datang ni. Bukan saya nak suruh dia atas kursi. Maklong, Ada ke tak? Ada? ada apa? Ha, ni pun lambat tanya kau nak jawab. Spesies yang buat Ramadan ni macam pakej pelancongan. Dia kira nak shopping lah. Bazar Ramadan mana dia tak pergi. Viral sampai. Viral sampai. Sungai Taniyak mana yang besar daripada Dok Riyuh ni? Tamaria. Ha panjang. Ha. Lemak lepa. On jam datang apa semua beli. Beli semua susun sampai tak nampak kulit meja, makanan saja. Oh, tuan-tuan, no, duk no, buat. Minta maaf lah saya nak sebut tuan-tuan. Minta maaf lah. Minta maaf lah tuan-tuan saya nak sebut. Tak salah. Benda ni tak salah. Cuma bagi saya tak berapa nak clear kot. Tak salah. Cuma tak berapa nak clear kot. Ni yang dia buat bufet-bufet Ramadan ni tuan-tuan ni. Biar beratuh satu kepala. Saya pi <coughs> Satu hotel tuan-tuan baru ni saya pi dah satu negeri. Saya pi satu hotel. Pi ceramah orang bagi duduk hotel tu. Saya nak buka puasa, saya telefon lah dekat reception tu, tanya, ada bufet Ramadan tak dekat hotel ni? Ada tuan? Satu kepala berapa? Atau per head berapa? 199. Berapa maklum oi? 199. Payah cerita 200 ringgit. saya melengung sampai hari ini. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan nak makan ke satu kepala 200 ringgit? Kita makan paling banyak pun Pak Long. Lagu kami ni 20 ringgit pun tengok Pak Long. 4 ringgit 5 kupang eh. Ha, tambah Pak Long ha, berumur ni. <guluh> Mana boleh makan banyak? Telan ni kerana nak luah balik. Pat long, pat ringgit, lima kupang Lagu kami ni gagah. Paling-paling kuat pun. Dua puluh ringgit. Seratus lapan puluh lagi tu mana? Eh, tuan-tuan. Yang ni kan Ramadan nak didik kita ni. Tuan-tuan kata kita masuk Ramadan. Nak menyelami kehidupan orang susah. Susah apa? Kedarah sampai 200 ringgit. Buka puasa. Tu tak kira sok lagi. Kalau 45 ringgit, 50 ringgit, belum eh, Boleh gagah sembang lagi lah. Dua Saya pergi tazkirah dekat masjid tu. Saya kata mahai nak mempuih you no. Oh, dia kata Biasalah, lah ustaz. Yang tu kategori murah lagi ustaz. Dia habak satu lagi hotel. Satu lagi hotel balong. Satu kepala 288 Saya nak tanya tentang yang tu Bagi tuan-tuan lah Saya nak tanya pandangan tuan-tuan lah ni Tengok muka semua lagu-lagu Jatam Gosar Fatuha lah Boleh ambil pandangan lah Muka-muka orang sungai layak ni Tengok muka clear je ni Halim majlis Fatuha ni Agak-agak Pak Long lah Yang tu termasuk membazir gadak Pak Long Membajiak ke tak belum? Ramadan nak didik yang tu ke saya nak tanya? Ramadan nak didik kita jadi golongan tu ke? Adakah Ramadan nak didik kita nak jadi orang negu ni? Buka puasa 288. 200 ringgit. Makan 20 ringgit ya tuan-tuan. Ni yang kata buat Ramadan ni sebagai pakej pelancongan. Nauzubillahi min Yang ketiga kata ulama. Ah, masuk Ramadan ni siapa dia? Orang yang tak ada apa. Dia dia lagu ni lah. Tak ada apa ni lagu ni. Macam tetamu main rumah kita maklum. Dia duduk depan rumah kita. Kita tak menyemang. Duk dia kelebek telefon dia. Tambahlah telefon macam-macam lagu tu pula. Bukan lagu handphone dulu Pak Long. Bukan ada, ada TikTok apa, ada kira main game yang kedarah panjang tu eh. Game ulang tu, kedarah panjang, kedarah panjang, kedarah panjang. Lah, kena nak kona pun tak boleh. Ingat dulu? Mana ada TikTok, Facebook lagu lah. Dulu duduk main game tu, bergegak handphone tu. No. Oh, oh panjang. Ulang tu pun tak ada dah. Pupuih dalam dunia. Ulang tu hanya duduk dalam hutan Nokia Ya. Eh. Ingat dulu Pak Long. Handphone dulu ni. Oh, ha, ha. Zaman 32 sekupang. 33 sekupang. 5810. Oh kemai. Handphone buka kat bukit. Ni buka kat pinggang. Oh. Dia lena ke dia berdiri ke. Oh. Kunci jam oh, nak pergi bunyi. Dah orang tak telefon. Kunci jam nak pergi bunyi. Oh. Nak abang kata handphone dia apa ada. Kunci jam. Ini ah, Pak Long-Pak Long dulu. Bunyi orang oh, tering, teringat, Allah, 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 Allah. Kita pun duduk khabar ingat kau orang telefon, jam bunyi. Nak bagi bunyi kat handphone dia tu. Ha, ni panggil orang sungai layak. Tetamu main rumah dia, Belong. Tetamu duduk depan rumah dia. Duduk depan rumah dia. Dia duduk depan dia. Dia tak tengok, dia tak sembang dengan tetamu. Yang dia tahu duduk kelebek telefon. Lagu ni lah Ramadan tuan-tuan. tak ada apa siapa layan. Ada golongan dia tak layan Ramadan. Hang Ramadan ke hang tak Ramadan ke sama? Lah saya nak tanya tuan-tuan, ni maklum sebelah hari dah berbuka puasa, dah puasa sebelah hari dah. Ramadan dah masuk hari ke-12 dah tuan-tuan. Nak sampai dah nisful awal, setengah yang tamah dah dekat dah. Saya nak tanya, setakat hari ni Tuan-tuan duduk kelompok yang keberapa? Yang pertama kah? Yang kedua kah? Yang ketiga kah? Ni kita nak keluar Ramadan. Hak Nabi naik tangga Nabi Amin ni. Doa Malaikat Jibril. Celakalah. Bagi umat ang Yang masuk Ramadan. Keluar Ramadan. Gagal mendapat keampunan Allah. Amin. Tuan-tuan nak jadikan golongan celaka tu. Ataupun tuan-tuan nak keluar daripada Ramadan jadi dua golongan. La'allakum tattaqun wa la tashkurun. Balong. Itu yang pertama saya nak sebut malam ni. Yang kedua, yang terakhir. Ha, dengar, dengar terakhir. terus ceria muka. Tak sat lagu kenci manis, 18.5. Dia punya laih tu macam cek bagi kenci manis dia 18.5 tak pergi Pak Long Wei. Kawan saya hari tu ERR. Mesin tu tak leh baca dah kunci manis dia orang apa. Saya kata tu dia hang ERR. Dia kata apa dia Ustaz? Error. Makna apa dia error? Mesin tak leh baca. Dia kata tu okey lagi Ustaz. Kawan saya hari tu dia nak GB. Apa dia? Gila baby. Lagi mesin tak leh baca dia kata. Tuan-tuan tak -tuan, satut kira, -kira mushi boleh baca lagi 18.5. Dengar-dengar yang terakhir semua panggong. Yang kedua dan yang terakhir Pak Long. Tolonglah kita ni nak keluar daripada Ramadan dua golongan yang Allah Taala nak lahirkan. Ramadan nak lahirkan dua golongan yang Allah Taala sebut. Kita ambil satu golongan dia sebagai pengakhiran kepada tazkirah kita malam ni. Iaitu golongan yang bersyukur. Kita masuk Ramadan, keluar Ramadan kita nak nak bawa apa dia tuan-tuan hasil tarbiyah Ramadan yang kita nak bawa keluar adalah kita nak kena jadi orang hamba yang gati bersyukur atas nikmat Allah sebab Allah Taala sebut dalam Al-Quran wa qalilum min ibadiyasyakur sangat sedikit di kalangan hamba dia yang bila dia bagi nikmat reti bersyukur yang banyak tak reti bersyukur Sedangkan nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita ni maklum we, terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita ni terlalu banyak. Tapi yang reti berterima kasih, yang reti bersyukur terlalu sedikit. Huh. Sebab tu nak jadi orang bersyukur ni lagu mana tuan-tuan? Yang pertama, Tuan-tuan nak jadi orang bersyukur ni yang tuan-tuan kena pupuk lah. Saya nak abang. Saya pun belum tentu boleh jadi golongan hamba yang bersyukur. Cakap senang Pak Long way, Tapi nak buat bukan benda yang mudah. Nak buat bukan benda yang mudah. Bicaranya enteng. Bicaranya mudah. Bicaranya tidak sukar. Nak menterjemahkan sifat dan nilai itu di dalam kehidupan, itu yang sukar. Cakap senang. Jom kita jadi hamba yang bersyukur. Jom. Ustaz yang cakap pun belum tentu boleh bersyukur. Tak percaya try test tengok ustaz tu. Mai tazkirah. Lepas dia, dia tazkirah. Jangan duk bagi sagu hati. Try tengok ustaz tu. Cuma jangan duk try malam ni. Ya. Malam lain. Saya bagi cadangan. Jangan duk try malam ni. Ya. Try malam lain. Jangan malam ni. Ya. Cakap mudah. Cakap mudah. Kita kena jadi orang bersyukur. Kita kena jadi orang bersyukur. Cakap mudah. Cakap mudah. Bangsa kena bercakap. Tapi nak buat. Bukannya senang. Nak cakap mudah. <coughs> saya nak cerita kat tuan-tuan ada satu kisah yang saya duk cerita dua tiga tempat dah saya cerita tuan-tuan ambil kisah ni tuan-tuan ambil cerita ni tuan-tuan balik tuan-tuan renung Lepas tu tuan-tuan buat kesimpulan. Cerita seorang raja dengan seorang pembantu. Saya cerita banyak tempat dah. Kan? Tapi tadi saya tak cerita lagi, saya nak cerita dah. Iki orang kata apa ustaz? Dia ulang benda yang sama. Ulang bukan tuan-tuan bisa dengar. Kalau tak boleh ulang, Quran jangan duk baca. Dia du ulang tu. Baca Al-Ikhlas. Kalau Allah tu maklum. Daripada dulu sampai kelah. Surah Al-Ikhlas. Kalau Allah. Ada orang dia tak tahu nama surah. Tapi dia tahu. Kita kata dia ha baca al-ikhlas. Ha dia kata tak apa tak. Ah tak apa baca Qulullah Allah boleh ah. Qul Allah boleh dia ha, tak. Ada orang lagu tu. Ada. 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 Kita kata istighfar tengok. Oh tak apa. Tak apa istighfar. Tak apa. Astaghfirullah hak tu boleh. Ha tak leh istighfar hak baca itu nah. Be kurang kata. Ada seorang raja tuan-tuan. Dia ada seorang pembantu. Saya nak cerita lah. Malam ni saya tak mau nak bagi berat-berat takut tuan-tuan tak faham. Tuan-tuan standard tazkirah tiap-tiap malam. Buku haram tak ada orang main. Ada orang main letu-letu ya. Ini standard tuan-tuan. Tu, duk baca tu tazkirah tak tak ni saya duk baca tu. Tiap-tiap malam tazkirah betul tak? Standard, Ngapai? Jadi kalau saya bagi berat, kau Pak Long, Pak Long tak ingat. Saya bagi yang ingat-ingat. Saya nak bagi cerita yang malam ni. Ada seorang raja. Raja ni dia ada seorang orang kanan dia. Orang kanan dia ni Pak Long. Mulut ni tak pernah lekang daripada kalimah Alhamdulillah. Mulut ni. Tak pernah lekang daripada kalimah Alhamdulillah Pak Long. Jadi apa pun Alhamdulillah. Jadi apa pun Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia seorang yang rajin bersyukur. Sesuai dengan nama dia pun. Nama dia Syukri. Nama dia Syukri. Dia ni pun panggil dia rajin bersyukur. Raja ni dia ada suatu hobi. Hobi dia suka memburu. Suka memburu. Nah, sini pun panggil memburu. Masuk hutan memburu. Yang akan teman dia ni Syukri. Syukri ni pula. Dia masuk memburu dapat binatang buat balik pun dia bersyukur. Alhamdulillah dia sebut. Tak dapat binatang pun. Alhamdulillah. Mulut dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah tuanku. Hari ini kita boleh buat balik rusa tuanku. No. Alhamdulillah. Itu ha, hari dapat. Hari tak dapat. Alhamdulillah tuanku. No. Hari ni tak dapat apa. No. Alhamdulillah. Raja ni dia agak rimah sikit. Tampangnya dia yang tu dia rimah sikit satu hari nak dijadikan cerita ni Pak Long saya ambil dalam kitab bukan Google tuan-tuan tengok satu cerita ni betul ke kan ni ni cerita betul saya bukan nak mohong saya ustaz cerita ni saya ambil dalam kitab tuan-tuan tengok saya satu situ, macam macam saya mohong eh pun ha satu hari nak dijadikan cerita bila perangkap raja ni, jerat raja ni, binatang masuk, raja ni dia nak pergi buka jerat tu. Dia nak pergi buka, dia nak pergi buka, duduk tengah-tengah buka, jari dia tertikam dengan batang tajam tu. Jerat tu tertikam. Perum tertikam. Luka. Raja pun aduh. Syukri kata apa siapa Jari aku tercucuk Allah sakitnya. Syukri kata apa? Agak-agak syukri kata apa? Alhamdulillah. Raja kata alhamdulillah, kata alhamdulillah. Ya aku sakit ni. Allah. Aduh. Dia pun Allah tak apa-apa Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Aduh. Adik balik. Balik tiga hari tak lega. Seminggu tak lega. Doktor diraja masuk main merawat. Tengok-tengok nanah teruk. Raja ni genci manis tinggi kot. a i ni. Bila nanah teruk, doktor kata apa dia? Doktor kata tuanku, jari tuanku ni tak boleh nak selamat dah. Sebab dia punya, dia punya dah makan dah dia punya ni. Kuman ni dah makan dah jari tuanku. Jadi untuk menyelamatkan jari tuanku ni daripada tak meribak, kena potong hak ujung ni. Raja Pak Longoi, tak nak jadi kudung. Bukan kata raja, kita pun. Bukan kata potong-potong jari ba, cabut gigi pun melengung. Doktor kata kena cabut nah, tak ada apa dah, jadi serba kawah dah lama. Melengung. Doktor abang pula nak kena operate pula gusi, melengung. Ni nak potong. Down raja. Syukri duduk tepi tu dengar. Tuan apa raja apa doktor kata ke raja, jari tuanku kena potong. Agak-agak syukri kata abang. Syukri kata apa? Alhamdulillah. Raja sudah marah. Raja kata, ha ni semua Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Melawat aku dengar. Jari aku nak kena betul pun Alhamdulillah. Raja kata kat ketua polis, ni, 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 dah tahu. Mek dia ni pilih lempak masuk dalam jarak. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Jari nak kena betul pun Alhamdulillah. Boh dalam nyara. Ketua polis pun dengar. Perak kenagari. Waktu Syukri nak masuk dalam penjara, dia nak keluar daripada bilik tuanku, dia kata apa kat tuanku? Dia kata apa kat tuanku? Alhamdulillah tuanku. Dah! pi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perak jari raja kena potong. Rikah cerita ada tuan-tuan. Saya tak mahu cerita. Saya biasa cerita-cerita ni. Mula tazkirah lagu ni, berhenti sok. Dise, Saya tak mau benda tu berulang malam ni. Saya ringkaskan cerita ni. Selepas beberapa jari tuan ni pun lega. Bila tuan ni lega, dia nak sambung balik hobi dia. Hobi dia balik apa dia Pak Long? Memburu. Peneman dia dah tak ada dah. Syukri ni dah tak ada dah. Dia bimbuh dalam dia. Tuan ni tu pun terpaksa pergi seorang-seorang. Masuklah hutan seorang-seorang. Masuk-masuk <tuh> pergi. -masuk, Duduk tengah muru jumpa orang hutan. Orang, -orang hutan, orang asli. Jumpa orang asli la hutan Buat orang asli ni bukan dia kena hang raja ke siapa. Lepas duk la hutan. Lepas tengok segak eh lipat lah. Tengok-tengok segak raja Pak Long oi segaklah raja. Bukan lagu kita. Kulit muka tu kasar je kulit bungkuk oh, ni raja. Lawa, maklong kan raja. Pak Azli ni dia tengok lawa, dia ra'i. Dia buat balik pergi dekat penempatan lebah. Bila bawa balik dekat penempatan lebah, ra'i lah raja ni. Tapi dia tak kenal kata tu raja. Dia ra'i lah. Buat makan, bagi makan, sedap-sedap apa -sedap, mak. Raja pun dah orang ra'i dia. Seronok kawan pula seorang-seorang siapa nak masak kat dia. Dia buat main dengan apa rusak wak mai dengan kijang wak mai dengan ayam hutan masak sedap makan raja pun kenyang pen sengkok tak tahu nak buat apa dah raja ni kenyang bila kenyang dia pun duduk relax. duk rileks duk colek gigi apa dia tengok ada empat orang orang asli tu bawa satu kawah besar tak hati happy buah ayak menggelegak ni penuh kawah Raja dah mula heran dah. Hey, eh. bukan nak bancuh tiar tarik sampai sekawah kot. Tengok ayak pun blup, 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 menggelegak. Mendidih. Tiga orang pun main pegang raja, ikat tangan. Raja kata ni awak pula dah, ni abang nak buat apa? Kata ketua orang asli tu, minta maaf tuan. Tuan dah kenyang dah makan kan? Ya. Tuan dah makan kenyang semua kan? Ya. Tuan, sekarang kami akan rebui Tuan, kami akan bunuh Tuan. Rebui Tuan dalam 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 kawah ni, Tuan akan dijadikan hidangan untuk Tuhan kami. Raja kata Allahu akbar, kait potong jari ni potong kepala pula dah. Dia segak. Jadi dia nak masak dia untuk dijadikan hidangan untuk Tuhan dia pak. Raja ni kata sudah punggah dah aku. Sudah dah aku. Tangan dia pun diikat. Seorang tu ikat tangan dia. Tengah-tengah duduk ikat. Seorang orang asli yang diikat ikat tangan raja ni, dia tengok-tengok jari raja ni kudung. Dia kata dekat tok batin tu ketua tu, "Tok, tak boleh tok. Kudung. Cacat. Betah res okiyu." Tok ketua tu kata awak, cacat ke? Segak-segak lagu ni pun cacat. Cacat. Jari tak cukup panjang. Semua duk lagu tu lah. Nak buat apa raja? Kalau meniaga buah tarian boleh gagah. Hak peniaga tarian tuan kalau jari kudung lagu ni, laku. Dulu orang kampung saya ada seorang, jari ni, jari tengah ni, jari fak ni kudung. Dia duk meniaga tarian. Kalau main tak boleh tanya macam mana ni Isi tebal Dia kata tebal Tak percaya tak boleh buka Dia pun buka-buka Dia pitak jari ni Dia nampak dia kata Hilang jari sekerat dia kata Isi dia tebal Laku derian apa lo Kalau kawan duk jual derian tak apa Ni kawan raja Nak buat apa Kawan ni kata kata ketua ni tak boleh Tak boleh Tak, boleh. tak boleh Sebab apa dia Sebab dia ni kudung Dia ni cacat mana boleh kita nak hidangkan kepada Tuhan kita satu makanan daripada benda yang cacat. Oh, betul juga nak. Ha, tak apa Buka balik, buka balik, buka balik. Buka, buka balik tuan-tuan. Tok batin tu kata lah, ambil balik. Mohan duduk lagi kan mereka buih ke? Conget balik perih raja tu. Balik-balik pergi istana, 4 hari tak keluar, duk ketak dalam bilik. Nak kena pancung, Pak Long Oi. Nak kena pancung. Kita kena tahan dengan JPJ, rotik, tak ada pun 4 hari tak keluar rumah. Ni nak kena pancung. Lepas tu dia pun nyesih Allah. Dia pun panggil ketua polis tu. Dia kata, pergi buat tabik balik mai tu syukri tu. Pergi buat tabik balik mai. Ketua polis ni pun bagi arahan dekat anggota dia, buat mai syukri. Syukri pun masuk dalam bilik kajian mai duduk. Assalamualaikum tuanku pun salam. Lepas tu syukri kata apa lepas tu? Apa kalimah yang kedua syukri sebut? Alhamdulillah tuanku. Syukri. Ya tuanku. Aku nak minta maaf dekat hang syukri. Pergi sumbat hang duduk dalam lokak dalam niara. Tak apa tuanku. Alhamdulillah. Ni aku nak cerita kat hang syukri. Ya tuanku. Baru-baru ni aku pergi memburu. Ya tuanku. Aku jumpa dengan sekelompok orang asli. Lepas tu, Tuan Ku. Lepas jamu aku makan. Lepas tu, Lepas tu, Lepas, tu, Lepas nak kebuih aku, Nak jadikan makanan untuk Tuhan Lepas. Lepas nak bunuh aku. Astagfirullah, Tuan Ku. Lepas tu, Mujuklah jari aku ni kudung, Syukri. Wey. Kih, kudung ni lepas-lepas aku. Alhamdulillah, Tuan Ku. Alhamdulillah. Aku minta maaf kat Tuhan, Syukri. Lah ni, Hang dibebaskanlah daripada penjara tu. Mai duduk balik dengan aku. Alhamdulillah tuanku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia sebut tak berhenti. Alhamdulillah. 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 Biar raja kita cukup mah. Alhamdulillah. Awak yang ham syukur teruk sangat betul apa? Dua sebab tuanku. Dua sebab. Yang pertama saya syukur sebab tuanku ni kudung disebabkan kudung tu tuanku selamat daripada musibah tu. Faham tu yang kedua? Yang kedua saya bersyukur tuanku bubuh saya dalam penjara. Sebab apa? Kalau saya tak duduk dalam penjara, saya kena pergi dengan hari oh, itu dia kata. Bila kena pergi dengan tuanku, tuanku tak kena penjung, saya kena penjung lah. Bila dia tak kudung. Alhamdulillah tuanku, syukur. Nampak tak saya nak buat apa tuan-tuan? Daripada cerita tu. Kesimpulan dia. Ni nak habis dah. Kesimpulan dia. Faham tak kesimpulan? Ha, sini dia panggil kesimpulan kan? Kok dia yang dia panggil conclusion. Ha, nampak? Wak tabik orang putih tuan-tuan terkejut. Nampak? Lah saya, saya lah ni duduk-duk ke arah tu dah Bini saya kata wak tabik satu dua berketui orang putih. Ha, ni bawa keluar Conclusion. Tuan-tuan tunggu tak lagi? Actually nak keluar tapi tak tahu tak mana lagi tunggu tak? Wah keluar tu lagi kemah eh? Kesimpulannya maklum apa dia? Dalam hidup kita ni ada benda yang Allah Ta'ala buat kepada kita yang kita tak suka kadang-kadang. Tapi kita tak tahu hikmah di sebaliknya itu apa dia? Sebab tu ulama kata apa yang Allah Ta'ala bagi hang kena sambut dia dengan syukur. Sama ada benda tu Pak Long suka. Ataupun Pak Long tak suka. Contoh tak suka apa dia? Penyakit. Penyakit. Duduk tak duduk kena penyakit. Go out. Go out. Tak boleh pergi mana. Kena kenci mana. Pak Long. Oh Pak Long oi. Syukur Pak Long. Kena penyakit tu lah. Pak Long lah tak pergi mana dah. Duduk main masjid. Dulu waktu sihat. Atok kedai janda saja habis kau mabuk pun dia pergi. Oh. Ha, semeling tak semeling. Subuh janda kat dalam kampung. Lohok. Lepas lohok, Makan tengah hari janda dalam pekan. Asyak, janda tikam betul. Maghrib, janda betul lintang. Asyak, janda mabuk. Ha, janda tu pula duduk meninggal dekat mana? Dekat bujang. Janda dengan bujang duduk sekali. Kena kena penyakit itu buat long eh mata pun tak apa nak clear dah. Main masjid pun kena main dengan anak. Mata tak apa clear dah. Pi operate -op pun tak mau clear dah. Anak pun tak berani buat pi dah bagi dia main nah, sendiri dah. itu dia main dah. Dia main dengan bini dia balik dengan bini kawan. Anak kata tak leh Lagi tu apa weh. Mata tak apa clear. Dia main dengan bini dia balik dengan bini kawan. Sampai-sampai rumah anak tanya ni mak mana pula abah? Mak hang dah kata. Eh dah ah tengok-tengok Allah bini tok siap start motor main hantar balik. Anak dia kata bahaya dah habah-habah dia buat panggil dia orang sakai kat tengah belakang naya. Lah kali anak main tak. Syukur dah Pak Long kerana penyakit boleh main sini. Sebab tu Pak Long kita ni Allah Taala nak lahirkan daripada Ramadan ni hamba yang bersyukur. Saya minta dalam Ramadan ni tuan-tuan latih diri. Apa yang Allah Taala bagi kita tetap sambut ia dengan syukur. Sama ada benda tu baik untuk kita ataupun tidak. Kadang-kadang pada pandangan kita benda tu tak baik. Raja nak kena potong jari. Mabai. Tapi kerana kudung jari itulah menyelamatkan dia daripada kena bunuh. Syukri masuk dalam penjara. Rasa sedih. Tapi kerana dia masuk dalam penjara itulah selamat dia tak kena pinggang raja. Boleh faham tak Pak Long? Jadilah hamba yang reti bersyukur di atas nikmat Allah. Dan yang penutupnya tuan-tuan, saya nak bagi amalan kat tuan-tuan malam ni untuk beramai. Ni saya nak mandi, ya? lima minit lagi saya mandi. Nah, tolong bagi dekat muslimin, tolong bagi kat muslimat, tu boleh tak? Toleh edam. Tuan-tuan ambil tu, tuan-tuan tengok. Saya pergi mana bila Ramadan ni saya edak doa ni. Nak suruh tuan-tuan beramai. Ada empat doa saya nak minta tuan-tuan beramai. Ha, edak, edak. Tuan-tuan hadapat tu tengok tang doa dan zikir sepanjang bulan yang mulia. Tak payah duk tengok dengan lah mak saya tu. Dengan mak saya duk dengan Ustaz Syah Mugam. Sah-sah dan segak saya. Ini ada lebih tu. Pak Long tengok, Pak Long tengok tang doa dan zikir sepanjang bulan Ramadan yang mulia. Ada empat doa saya nak bagi kat tuan-tuan malam ni. Saya nak bagi tuan-tuan balik beramai. Dapat tak? Baik. Yang pertama, doa pilihan sepanjang bulan Ramadan. Doa ni Tok Imam duk baca lepas empat tau. No. Celah-celah empat Tok Imam duk berderah doa du ni. Tuan-tuan duk amin kot belakang. Tapi sampai lah tuan-tuan tak apa. Doa ni tuan-tuan dianjurkan kepada kita oleh ulama baca sepanjang Ramadan. Nak baca waktu mana ustaz? Waktu mana pun tak apa. Lepas semayang, duk saja-saja. Saja. Lepas baca Quran, lepas berzikir. Baca. Saya baca tuan-tuan ikut. Boleh? Boleh tuan-tuan? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat-kuat, kuat-kuat. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Yang pertama, kita minta ke Allah. Kita minta apa dia maklum yang pertama? Kita minta Allah Ta'ala bagi keredoan dia kepada kita dan syurga dia untuk kita. Bagus tak saya nak tanya tuan-tuan? Kita minta Allah Taala redha, redha. Terjemah bahasa Melayu, puas hati kat kita. Ya Allah, dalam bulan ni ya Allah, dalam hidup aku ni ya Allah tolong redhakan aku dan bila aku mati di akhirat kelak tolong bubuh aku dalam syurga. Ni minta. Wa a'udzu bika. Wa bika. Amzah dengan Ain tu kena beda. Wa a'udhu bika. Min sakhatika. Wa nar. Yang kedua kita minta. Ya Allah, janganlah engkau murka kepada aku. Janganlah di akhirat kelak kau lempang aku masuk dalam neraka. Yang ni tak mahu. Pemah tak doa ni, Pak Ha, kena minta hari-hari baik -hari, long oi. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Yang ketiga kita minta apa Maklum, Long Pak Long? Yang ketiga kita minta Allah Taala tolong ampunkan dosa kita selera dosa minta Allah Taala ampun wa an walidayya minta ampun dosa mak pak jangan duk lupa wa an jami'il muslimin wal muslimat minta doa semua kaum muslimin dan muslimat pun diampunkan dosa oleh Allah birahmatika Ya Arhamar Rahimin. Doa ni duk dengar tiap, -tiap malam ni. Dengar tiap, -tiap malam. Tapi tak lepas. Ratah ni Pak Long saya cetak kena duit Pak Long ni. Eh. Tapi saya tak minta duit kat Pak Long pun. Saya minta Pak Long dan Pak Long tolong ramai ayat ni. Saya bubu, saya taip, saya cetak, saya medak. Tolong beramai. Ketah ni jangan duk buang balik pelekat dalam rumah tu. Baca tiap, -tiap hari. Ni yang pertama yang kedua, doa sebelum berbuka. Doa sebelum berbuka. Sungai Petani. Masuk pukul berapa? Maghrib, tujuh sengah. Tujuh tiga satu. Biar korang Ha. Tujuh suku panggil anak, panggil bini, panggil suami, panggil cucu, mai duduk sekali. Baca doa sebelum berbuka. Disebut, kalaulah kita ni ada dosa, sebesar bukit Uhud, Allah Ta'ala ampunkan, sebanyak buih di lautan, Allah Ta'ala hapuskan baca doa ni Ya Azim Ya Azim Ya Azim Ya Azim Anta ilahi La ilaha غيرك اغفر لي الذنب العظيم اغفر لي الذنب العظيم اغفر لي الذنب العظيم اوكي فإنه لا يغفر الذنب العظيم illa azim baca bila ni Pak Long Long sebelum berbuka puasa 15 minit 7.20 tu panggil ya elok lah duduk sudah duduk main pun mai mak ang mai duduk kalut kot lagi Mak Lung pun masak dekat 6.30 tu dah Long ni lebih pada tu rehat kalau berondok duduk bang benda tu buat cabai lagi buat Mak Long ingat cabai tu boleh tolong Mak Long pun dosa dengan pinggan sebelah duk tumbuk cabai takut masuk dalam mata. Sudah mai baca ni. Patu doa ketika puasa. Ketika buka puasa. Kita nak buka puasa. Allahumma laka sumtu wa ala rizki ka aftartu wa bika amantu wa tu, wa alaika tawakkaltu. Hak tu dia pesen baru sikit. Hak lama pun tak apa. Patu tambah yang ni. Baik, yang tu doa. Yang terakhir yang keempat yang ni saya nak tegur, nak tekan. Doa ketika sok. Kita tahu doa buka puasa ya. Kita tak tahu kata syok tu nak makan pun ada doa. Saya nak besar ni tuan-tuan. Tolong mangkit makan syok. Ataupun tolong mangkit waktu syok. Tak boleh makan pun mangkit. Sebab Nabi kata. Ahlul kitab Puasa. Orang mukmin puasa. Beza puasa ahlul kitab dengan puasa orang-orang beriman sok. Sebab tu Nabi kata mangkitlah walaupun hang minum seteguk air. Bismillahirrahmanirrahim. Tu makna dia seteguk. Maklong, gerak laki maklong duk melengkak lagu lagu atas katil. Mangkit. ...gerak anak-anak kita bangkit. ...bila nak makan so'ak ni dia doa dia... ...maklum tahu tak kata selama ni so'ak ada doa... ...tak tahu ustaz eh... ...malam ni baru tahu... ...esok buat... ...baca sama-sama... ...Bismillahirrahmanirrahim... ...Allahumma... ...ini... ...tasahartu... ...tasahartu... اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم كويس سلو تون تنتو تون تنتو جدي صوبا بيتري شاك كمين دلو دغا حوا ملا اجو كوكوا اللهم اجعله لي اللهم اجعله لي Hani amariya am birahmatika ya arhamar rahimin. Pak doa ni saya tinggalkan kepada tuan-tuan malam ni. Saya ijazahkan doa ni kepada tuan-tuan sebagaimana yang saya ambil daripada ayah anda saya ijazahnya tuan-tuan beramalah empat-empat doa ni every day setiap hari Mudah-mudahan Ramadhan ni tuan-tuan mendapat syurga. Dibebaskan daripada neraka. Mendapat keampunan. Dan mendapat kejayaan di dunia dan di akhirat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi malam ni takat tu dulu lah Pak Long lah. No? Ha, boleh hendak balik pun. Ha, jadilah Mak Long. Sebagai penutup, saya nak sebut. Tuan-tuan tengok dekat apa nama-nama. Belakang kertas tu tuan-tuan... Tuan-tuan tengok ada gambar saya dengan Ustaz Syamugam tu... Yang pertama saya nak umum... Habis saja tuan-tuan nak balik lagi... Dekat pintu-pintu tangga... Dekat tangga tu tuan-tuan... Ada tabung besi di patak tu... Tuan-tuan tengok... Tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Aryadah... Tabung ni tuan-tuan... Kalau tuan-tuan nak sumbang untuk... Pelajar-pelajar tahfiz di bawah jagaan Yayasan kami... Anak-anak yatim fakir-fakir miskin, orang-orang yang sakit kronik yang kami bela, tuan-tuan boleh letaklah sumbangan tu dalam tu. Bubuhlah sekadar yang tuan-tuan mampu. Sebab Nabi kata, bantulah orang yang nak belajar agama walaupun ham bagi sebatang pen. Bubuhlah tuan-tuan. Ha. Mudah-mudahan, pemberian tuan-tuan, sumbangan tuan-tuan mendapat pembalasan daripada Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah. Lepas tu tuan-tuan, yang kedua dekat Aita saya di luar sana, ada saya bawa top koko. Minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan sabuk dia diterapi oleh ulama. Pak Long kalau ada anak-anak yang baru nak belajar puasa, anak-anak ke cucu yang ketegak, mengaji lambat boleh, ni duk pergi sekolah letih, beli hat RM22, bagi lepas makan, bagi lepas minum, buat tusuk. Dia ayak milo, macam milo tu. Pak Long, Pak Long pula hak jenis letih Ramadan ni. Pak Long beli hak 25 ringgit. Kalau Pak Long yang ada kencing manis, beli hak 25 ringgit tu. Minum buat tu Insya Allah dengan izin Allah dia bagi tenaga sampai petang. Ni bukan ubat kuat tak. Dia yang bagi kecergasan. Gitu kata ubat kuat pula. Pak Long ni pun bukan boleh kata tenaga ya kau ubat kuat. Saya bukan jual ubat kuat. Kita orang dah orang cok dengan ubat kuat. saya habis sebut dalam kuliah saya bagi contoh saya kata orang duduk negara kat pasar malam dia duk pegang ni dia kata ha, yang ni sebotol tuan-tuan beli megah ambil bubuh layak masak tiga titik ya. tiga titik ubat segala layak masak ui dia menyanyi lagu Negara Aku Sampai Subuh saya bagi contoh habis kuliah lepas main kat ke kereta saya jumpa saya Ustaz mana tiga titik dia kata yang ni bukan ubat kuat, maklum eh. Dia nak membekalkan tenaga, beli hak yang 25 ringgit. Dan yang ketiga, tuan-tuan. Belakang ni, saya dalam bulan Ramadan ni, tuan-tuan, duk cari dana nak bangunkan ada dua tapak bang uh, tanah. Yang diwakafkan kepada kami dan kami wakafkan kepada Majlis Agama Islam. Nanti kita dah dalam proses duk wakaf. Saya ni ada dua dua tapak tanah. Yang saya nak bangunkan di situ tuan-tuan, Kompleks Darul Husnul Khatimah. Dalam komplek ni kami nak bangunkan dua buah mahad tahfiz. Satu unit surau. Dan fasa yang pertama 16 buah pondok warga emas. Saya nak buat tempat ni tuan-tuan nama dia Darul Husnul Khatimah. Saya nak ambil mak bapak yang anak-anak tak mau bela meletak tang pondok ni kami nak bela. Sebab apa yang saya kata lagu ni tuan-tuan? Saya di Kotdiang ada 30 buah pondok. Biasa terjadi tuan-tuan, yang ni pondok ni bukan semua yang anak-anak tak mau ambil peduli ada ada seorang dua yang anak tak mau peduli tu. Ada seorang ibu ni dia mai duduk di pondok kami. Satu hari dia jatuh dalam dia tulang dia patah. Kita telefon pi dekat anak dia. Ni mak hangpa ni patah ni apa semua mai ambil di pi Anak dia mai ambil buat pi hospital, keluar hospital mai tak balik dalam pondok. Tak balik belah pun, tak lega lagi. Bila mak dia duduk dalam pondok tu, kencin berak guna pampers. Tak ada siapa nak pesoh dia tua. Dia buang pampers tu, dia bubuh dalam plastik, dia ikat plastik tu, dia lempak kat luar. Tuk-tuk pondok lain, bising. Pasal busuk kotor. Mem mengadu di pejabat. Kerani telefon pergi kat anak dia. Anak dia kata apa tuan-tuan? Oh tak apa, tak apa. Kalau apa tak mahu jerah tak apa. Nanti kami pergi ambil, kami pergi hantar dia duduk dekat rumah orang tua-tua. Qani saya amal saya. Saya kata kalau macam tu tak yahlah kesian kat tok ni. Bukan kita nak halau dia keluar. Dan kalau dia pergi duduk di rumah orang tua tu dia tak dapat dah persekitaran macam ni dia akan campur dengan orang bukan Islam, dia nak jemaah ah, apa payah. Tak apalah saya kata. Anak dia tak mau bela kita pakat-pakat belalah. Kami jaga mak dia. Sampai habis, sampai meninggal. Tuan, tuan tengok dalam YouTube telemovie benih yang saya berlakon saya Jalil Hamid, Wan Maimunah dan Nur Khairiah. Tengok dah kan Pak Long? Tengok dah Pak Long? Pak Long tak apa tengok, Pak Long tengok gemak belu apa. Tengok ni cerita ni ni bagus Pak Long. Ni cerita benih ni bagus. Balik buka YouTube tulis tentu benih. Telemovie benih sebuah semayan abadi. Saya berlakon dalam cerita tu dan ada orang benci. Saya pi tazkirah baru ni satu surau. Saya duduk semayang belakang tu ada budak tu kecil dia cakap pun gagak gagak dia tak tahu eh. Dia duduk main tongkat tuan dia dia main dengan abang dia. Dia main duduk sakai tengah belakang saya. Berdugu. Hak ni kan abang kan hak ahad tu. No. Jahat tu. No. Jahat tu. No. Dia tengok. Abang dia tadi baru dia, dia, dia kata mak dia ni. Saya duk baca tahiyat agak-agak tuan-tuan khusyuk ke tak? Saya berlakon dalam cerita tu maklum. Maklum tahu tak cerita tu maklum? Cerita sebenar yang dilakonkan semula yang kami hadap dekat pondok kami. Menantu dan anak dapat kata halau mak bapak keluar, mak bapak main mati dalam pondok kecil. Jadi saya ni, bila ada orang wakafkan tanah tu kepada kami. Dan saya tambah sikit keluasan tanah tu, saya beli sekeping di belakang tu, yang kami akan wakafkan kepada majlis agama. Untuk kami bangunkan sebuah tempat yang kami nak sediakan peluang. Na'uzubillah min zalik. Mana tuan-tuan tahu nanti tuan-tuan pun jadi lagu tu kak? Mari duduk. InsyaAllah. Tempat untuk mak bapak kita ni menghabiskan sisa baki mereka di jalan agama yang kita akan ambil anak-anak yatim duduk di situ. Pelajar-pelajar tahfiz yang duduk di situ. Jadi atas hasrat itulah saya nak minta mohon rayuan kepada tuan-tuan, mailah sama-sama kita menyumbang. Dekat kereta saya ni juga ada resit wakaf. Satu kaki seratus ringgit. Tanah sekali dengan bangunan. Tak ada 100, ada lima puluh, ada sepuluh ringgit pun juga ada resit. Tuan-tuan yang dapat ni, tuan-tuan, ada nama akaun, ada QRP. Tuan-tuan bagilah banyak mana tuan-tuan bagi scan. Tak banyak ustaz, saya boleh bagi sangit, seringgit pun Allah Ta'ala nilai di akhirat kelak tuan-tuan. Kalau seorang sangit boleh bagi. Ni yang duk live ni tuan-tuan, yang menonton di Facebook, boleh tengok dekat dia punya, dia punya status tu ada dia punya nama akaun. Yang menonton dekat TikTok, dekat bio ada nama akaun. Ataupun mudahlah TikTok ni bagi gift ya. Gift yang bagi ni, kami akan buat. Kena duit ni, kita akan wakaf untuk dana Darul Husnul Khatimah. Tuan-tuan, tolong doa lah tuan-tuan. Agar tahun ni kita boleh buat, boleh selesai. Banyak dah yang duk telefon ni tuan-tuan. Banyak dah. Banyak dah yang duk telefon. Kalau saya nak cerita satu-satu ni tak dan malam ni. Yang telefon, tanya Ustaz. Siap saja Husnul Khatimah ni. Ustaz bagi satu nama, makcik nak pergi duduk, tak mau duduk dah dengan keluarga. Duduk makan hati dengan anak-anak. Tuan-tuan, niat kita nak buat begitu. Mailah sama-sama kita bantu insya Allah. Maklum, ajaklah anak-anak apa -anak semua bantu insya mudah Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan. Doa lah mudah-mudahan diberikan kejayaan oleh Allah untuk kami membangunkan kompleks Darul Husnul Khatimah ini tuan-tuan insya Allah. Allahu'alam. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi menunggu hingga ke akhirnya. Mudah-mudahan penantian tuan-tuan ini dinilai sebagai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia kita semua sehingga kita dapat menghabiskan usia kita ni dan kita dapat menghabiskan ibadah Ramadan kita pada tahun ini. Amin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kesihatan yang terbaik untuk saya, untuk maklong Pak Long, untuk menghabiskan Ramadan pada tahun ini. Amin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membuka seluas-luasnya peluang untuk kita beramal ibadah di dalam Ramadan pada tahun ini. Amin. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memilih kita di kalangan hambanya yang melakukan amal ibadah kepadanya. Amin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima amal ibadah kita dalam Ramadan ini. Dipanjangkan usia kita dalam ketaatan. Diberikan kesempurnaan kesihatan kepada kita semua. Amin. Allah manfa'na bima'allamtana wa'allimna ma yangfa'una. Warzuqna ilma yangfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah. على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار، اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم بارك لنا في شهر رمضان. اللهم بارك لنا في شهر رمضان اللهم بارك لنا في شهر رمضان وارزقنا ليلة القدر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم مهن معاف بنيا بنيا كلا دا سلاح, دا سلاح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته